Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kali ini bersama saya akan membicarakan tentang Rahsia nombor dalam agama Islam okay, Kita teruskan apakah informasi Islamik daripada saya pada kali ini okay, Rahsia nombor di dalam Islam Jumlah para Nabi dan Rasul berdasarkan kepada Nabi, Nabi, hadis Nabi iaitu pada seramai 124 ribu orang. Manakala jumlah para Rasul yang wajib kita ketahui ialah 25 orang. Ada kisah Nabi yang diceritakan kepada kita dan ada yang tidak pernah diceritakan. Dan sesungguhnya telah kami utus beberapa orang Rasul sebelum kamu Di antara mereka ada yang kami ceritakan kepadamu Dan di antara mereka ada yang tidak kami ceritakan kepadamu Surah Ghafir ayat 78 Dari Abi Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata Bahawa Rasulullah SAW bersabda ketika ditanya tentang jumlah para Nabi Jumlah para Nabi itu adalah 124 ribu nabi lalu berapa jumlah rasul di antara mereka baginda menjawab 313 3 iaitu 313 hadis riwayat at-tirmizi okay, kalau kita perhatikan tengok 124000 25 orang daripada 120000 yang tidak dinyatakan hanya 25 orang yang dinyatakan. Jadi apakah kaitan nombor 124,000, 25 dan 313? Kita teruskan. Okey, ini nombor tadi ya. Eh? 124,000. 124. 1 tambah 2 tambah 4 sama dengan 7. Manakala jumlah para rasul pula ialah 313 orang. 3 tambah 1 tambah 3 sama dengan 7. Dan jumlah rasul yang wajib kita ketahui ialah 25 orang. 2 tambah 5 sama dengan 7. Okey. Ha, nampak tak kaitannya? Semuanya akan menghasilkan jawapan 7. Jumlah keseluruhan sahabat Nabi SAW ialah 1.2.000 orang jumlah pejuang-pejuang Islam yang menyertai perang Badar iaitu perang pertama dalam sejarah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah seramai 313 orang. Jadi 313 apa maksud dia akan menghasilkan 7. 3 campur 3 tambah 1 jadi 7 ya. Sila buka terjemahan Al-Quran surah ketiga dan ayat ke-13. Surah Al-Quran pun 3 dan 13 Menghasilkan nombor yang sama iaitu 7 3 tambah 1 tambah 3 Maka anda akan menjumpai ayat yang berkaitan dengan Perang Badar Sesungguhnya telah ada satu tanda yakni bukti bagi kamu pada dua pasukan yang telah bertemu di medan perang. Satu pasukan berperang pada jalan Allah dan yang satu lagi dari golongan kafir musyrik. Mereka yang kafir itu melihat orang-orang Islam dengan pandangan mata biasa seolah-olah dua kali jumlah mereka. Dan Allah sentiasa menguatkan sesiapa yang dikehendakinya dengan memberikan pertolongannya. Sesungguhnya yang demikian itu terdapat satu pengajaran yang memberi keinsafan bagi orang-orang yang mempunyai mata hati. Surah Ali Imran ayat 13. telah diriwayatkan oleh Al-Awfi dari Ibnu Abbas bahawa kaum mukmin dalam perang Badar adalah seramai 313 orang. Sebagian ulama salah berkata iman itu mengandungi 313 akhlak sesuai dengan jumlah bilangan para rasul yang diutus. Tentang jumlah rasul yang wajib kita ketahui ialah seramai 25 orang. Ada kaitannya dengan jumlah nabi Jumlah nama Nabi Adam AS disebut dalam Al-Quran iaitu 25 kali. Dapat kita lihat setiap satu nombor yang mewakili jumlah para nabi dan para rasul jika ia dicampur setiap angka akan menjadi jawapannya tujuh. Sebagaimana kita ketahui nombor tujuh juga sangat sangat banyak ada kaitan dalam Islam. Eh? Okey, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkawan berkahwin, maaf, berkahwin dengan Khadijah radhiyallahu anhu ketika berumur 25 tahun dan juga bersama Khadijah radhiyallahu anhu selama 25 tahun juga. Yang mana 25 tahun ni setiap digit ditambahkan akan menghasilkan 7 nombor 7. Okey, rahsia nombor tujuh. Sangat banyak jika mahu dibicarakan tentang nombor tujuh sahaja. Tetapi saya kongsikan di sini setakat yang saya ingat dan jumpa. Pertama, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Dan kami telah membina di atas kamu tujuh petala langit yang kuat kukuh. Surah An-Naba ayat 12. Allah yang menciptakan tujuh petala langit dan dia menciptakan bumi seperti itu. Perintah Allah berlaku terus menerus di antara alam langit dan bumi. Supaya kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu dan bahawa sesungguhnya Allah tetap meliputi ilmunya akan tiap-tiap sesuatu. Surah At-Talaq ayat 12. tujuh hari dalam seminggu Allah memuliakan beberapa nabi dengan hari-hari tersebut. Tengok kita lihat seminggu ada tujuh hari dan kaitannya ya dengan nabi. Pertama nabi Musa alaihissalam dengan hari Sabtu. Dua nabi Isa alaihissalam dengan hari Ahad. Ini agama Kristian ya hari Ahad. Tiga nabi Daud alaihissalam dengan hari Isnin. Empat nabi Sulaiman alaihissalam dengan hari Selasa. Lima nabi Yakub alaihissalam dengan hari Rabu. Enam Nabi Adam AS dengan hari Kamis Tujuh Nabi Muhammad SAW Nabi Junjungan Besar kita dengan hari Jumaat Surah Al-Fatihah mengandungi tujuh ayat Dan sesungguhnya kami telah berikan kepadamu tujuh ayat yang dibaca berulang-ulang Dan Al-Quran yang agung Surah Al-Hijr Ayat 87 Surah Al-Fatihah juga adalah surah yang pertama dalam Al-Quran dan ia wajib dibaca dalam sehari sebanyak 17 kali. Bacaan dalam solat fardu sama dengan subuh 2, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isyak 4. Jadi 17, masih ada nombor 7 lagi ya. Anggota tubuh yang wajib menyentuh tempat sujud ketika solat ada tujuh iaitu dahi, tapak tangan, lutut dan dua ujung jari-jari kaki, ha, ibu jari kaki kita ya. Diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud aku diperintahkan supaya bersujud di atas tujuh tulang yaitu dahi, dua tangan, dua lutut dan di penghujung jari-jari dua kaki serta menyingkap pakaian dan rambut. Hadis riwayat Al Bukhari dan Muslim. Kita teruskan. Kalimah tauhid yang agung ada tujuh kalimah perka yakni perkataan ya. Eh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Okay. tiada tuhan selain Allah, Muhammad utusan Allah. Tiada tuhan. 1 2 3 4 5 6 7. tujuh ayat perkataan. Tentang kalimah tauhid ini boleh dilanjutkan lagi bacaan pada tajuk rahsia kalimah tauhid dan keseimbangan. Perbuatan tawaf ketika mengerjakan haji di Baitullah ialah mengelilingi Kaabah sebanyak tujuh kali. Tujuh lagi. ya. Ha. Bacaan lain berkaitan dengan tawaf boleh dilanjutkan pada topik dari makhluk terkecil hingga makhluk terbesar semuanya memuji Allah. Larian sa'i sebanyak tujuh pusingan. Melontar ketiga-tiga jumrah itu jumrah al-ula, jumrah al-wusta dan jumrah al-aqabah masing-masing dengan tujuh biji batu banyak ya kaitan dengan nombor tujuh dalam Islam. Ada tujuh cara wahyu diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Okey, okay, eh. apa kecaranya? Yang pertama melalui mimpi yang benar. Cara ini juga pernah dialami oleh Nabi Ibrahim AS ketika Allah perintah untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail AS. Kedua, masuk secara terus ke lubuk hati Nabi. Malaikat Jibril datang menyepai seorang lelaki Yang ketiga Keempat, datang bunyi seperti loceng Lima, datang bunyi seperti lebah Enam, malaikat Jibril menjelma dalam rupa asli Dan yang akhir, ketujuh Allah SWT berfitman secara langsung kepada Nabi Muhammad SAW Seperti dalam per peristiwa Isra' Mi'raj ketika Nabi Mi'raj ke langit okay, Itu dia tujuh cara wahyu diturunkan ada tujuh lagi ya nombor tengok lagi apa lagi nombor anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah tujuh orang iaitu tiga lelaki dan empat perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan makan kurma ajwa sehari tujuh biji. Siapa yang serapan dengan tujuh biji kurum ajwa boleh didapati di Madinah ya. Maka pada hari itu dia boleh terhindar dari kesan racun dan sihir. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ada tujuh tahap penciptaan manusia. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, anak Adam diciptakan melalui tujuh tahapan. Lalu dia membacakan ayat dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari suatu saripati, yakni berasal dari tanah. Kemudian kami jadikan sari pati itu air mani yang disimpan dalam tempat yang kukuh rah, yakni rahim. Kemudian air mani itu kami jadikan segumpal darah. Lalu segumpal darah itu kami jadikan segumpal daging. Dan segumpal daging itu kami jadikan tulang belulang. Lalu tulang belulang itu kami bungkus dengan daging. Kemudian kami jadikan dia makhluk yang berbentuk lain. Maka mahasuci lah Allah pencipta yang paling baik. Surah Al-Mu'minun Ayat 12 hingga 14. Itu kejadian aa, manusia. Seterusnya. Allah ciptakan ada tujuh lubang di kepala kita. Iaitu dua lubang mata. Dua lubang telinga. Dua lubang hidung. Dan satu lubang mulut. Still tujuh lagi. Sains juga telah menyatakan bahawa manusia normal, dewasa mempunyai 206 tulang. Surah yang ketujuh ialah surah Al-A'raf. Mempunyai 206 ayat. Tengok. Ada 206 tulang. 206 ayat. Tengok. Ada kaitannya. Rahsia. Ini, kan? Di dalam surah Al-A'raf. Al-A'raf. Juga ada diceritakan tentang penciptaan manusia dan sesungguhnya kami telah menciptakan kamu lalu kami membentuk rupa kamu. Kemudian kami berfirman kepada malaikat-malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Lalu mereka sujud melainkan iblis, dia tidaklah termasuk dalam golongan yang sujud. Surah Al-A'raf ayat ke-11. Teruskan. Okey, kita ke nombor 2 pula. Setiap makhluk dijadikan berpasangan dan ini menyebabkan nombor 2 juga termasuk dalam senarai nombor yang istimewa. Kita hidup di atas bumi yang mempunyai dua dunia iaitu dunia nyata dan dunia gaib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari kedua iaitu hari Isnin, 12 Rabiul Awal, dilantik sebagai rasul pada hari Isnin, 21 Ramadan. Sampai di Madinah sewaktu hijrah pada Isnin 12 Rabiul Awal dan wafat pada Isnin juga 12 Rabiul Awal. Still ada nombor dua kan? Dua, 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 dua. Disebutkan bahawa telah menceritakan kepada kami Musa ibnu Daud telah menceritakan kepada kami ibnu Luhayyah dari Khalid ibnu Abu Imran dari Anasiyah Sanai Sa'ad Sanani ya dari Ibnu Abbas yang mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari Isnin. Diangkat menjadi nabi pada hari Isnin. Keluar meninggalkan Mekah berjirah ke Madinah pada hari Isnin. Dan tiba di Madinah pada hari Isnin. Wafat pada hari Isnin dan Hajar Aswad diletakkan pada hari Isnin. Demikianlah lafaz riwayat Imam Ahmad 2. Keseimbangan dan perpasangan adalah berkait rapat. Ha dua perkara ya, keseimbangan dan berpasangan. Okey, seterusnya kita ke nombor 9. Apakah pula rahsia nombor 9? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada usia 63 tahun. Tengok apa kaitan dia. Abu Bakar radhiyallahu anhu meninggal dunia pada usia 63 tahun. Umar radhiyallahu anhu meninggal dunia 63 tahun. Usman radhiyallahu anhu meninggal dunia 81 tahun. Ah ha, ni lebih kan tapi apa kaitannya nanti? Ali radhiyallahu anhu meninggal dunia pada 63 tahun. Jadi rahsianya ialah 6 3. 6 tambah 3 9. Nah 81, 8 tambah 1 9. Nombor 9 ialah nombor yang punya nilai terbesar dalam kitaran nombor. Nombor 1 ialah nombor permulaan dan nombor 9 ialah nombor akhir. Sinonim dengan Allah yang awal dan juga yang akhir, juga Allah yang Esa dan Allah yang Maha Besar. Nombor 9 mempunyai beberapa keistimewaan dalam kaedah matematik. Antaranya Nombor yang didarabkan dengan 9 apabila dicampurkan antara nombor-nombor jawapannya akan menghasilkan nombor 9 juga melainkan nombor yang sama seperti 11, 22 dan 33 dan seterusnya. Dan nombor itu pula adalah lebih kecil dari 51. Contoh 3 darab 9 sama dengan 27, maka 2 tambah 7 sama dengan 9. 5 darab 9 sama dengan 45, maka 4 tambah 5 sama dengan 9. 7 darab 9 sama dengan 63, maka 6 tambah 3 sama dengan 9. 12 darab 9, 108, maka 1 tambah sifar tambah 8 sama dengan 9. 16 darab 9, 144. 1 tambah 4 tambah 4 sama dengan 9. 23 darab Sembilan dua kosong tujuh Jadi maka dua tambah kosong Tambah tujuh sama dengan sembilan Okey itu nombor 9, ya Yang kita Dapati rahsia dia Rahsia dia tengok lagi Sesungguhnya Banyak magic yang dapat kita Berolehi dalam hasil tambah Dan tolak ataupun daraban Dan pembahagian nombor-nombor tertentu Di dalam matematik pada kesempatan ini, kami ingin mendedahkan satu rahsia yang terdapat pada nombor 9. Uniknya, nombor 9 ini kerana ia merupakan nombor terakhir sebelum 10, maka akan mencetus beberapa kebetulan apabila melakukan hasil pendarapan kepada nombor 9. Sebenarnya, ada banyak magic yang boleh diiplikasi kepada nombor 9 ini. Tetapi, untuk kesempatan yang ada, kami akan berikan tiga sahaja. Yang pertama. Apabila kita lihat kepada nombor 9, setiap nombor yang didarabkan dengan 9 akan memberi jawapan yang apabila ditambahkan kedua nombor pada jawapan tersebut akan memberi jawapan 9. Contohnya 29 18 1 8 9 seperti muka surat sebelum tadi ya. 39, 27, 2 tambah 7, 9. 4, 9, 36, 3 tambah 6, 9. Dan seterusnya. Ha, cubalah kita tengok sefer ya. Cuba kita tengok hasil darabnya akan menghasilkan nombor 9. Itulah rahsia nombor 9. Dua, sekiranya dua digit nombor yang sama didarabkan dengan 9 Maka jalan penyelesaian paling mudah adalah seperti berikut Contoh pertama, 22 darab 9 sama dengan buat pendarapan 2 darab 9 dahulu, iaitu 18. Kemudian selitkan nombor 9 di antara jawapan tadi, maka 22 darab 9, 1, 9, 8. Tengok, 22, 2 darab 9, 18. Jadi selitkan nombor 9 Di tengah-tengah dah 198 ya Ha, cuba anda gunakan kalkulator betul tak 198. Contoh 2 3/3 darab 9 sama dengan berapa? 3 darab 9 sama dengan 27. Jadi selitkan nombor 9. Selitkan nombor 9 antara nombor 2 dengan 7 hasilnya ialah 292 Jo. Contoh 3 44 darab 9 sama dengan ha, okey 4 darab 9 36. Selitkan nombor 9. Jadi jawapannya ialah 396 Itulah rasio nombor 9 yang selama ini kita tidak ketahui ya Okey. 3 Kini bagaimana pula sekiranya 3 digit nombor yang sama didarabkan dengan 9 tadi 2 digit ini, ya? ini 3 digit 222 darab 9 seperti cara yang di atas kita dapatkan dahulu hasil darab 2, 9 sama dengan 18 kini saya leadkan bukan 9 tetapi 99 di antara jawapan tadi. Ha, 222 darab 9 118 tadi kan. Letak 99. Ha, kalau letak 29 lah kalau 3 digit kalau 2 digit letak 9 sahaja. Tapi 2 di 3 digit kena letak 29. Okey, contoh lain. 333 darab 9 sama dengan berapa? 39 27. 99 letak di tengah-tengah 2997 jawapannya. Contoh 3 444 darab 9 maka jawapannya 3996. Anda boleh cuba sendiri ya dengan menggunakan kalkulator calculator ataupun mengira sendiri ya. Okey, kita tengok seterusnya. Rahsia nomor di sebalik solat pada rukuk dan sujud. Seharian kita menjalankan ibadat solat lima waktu sehari semalam. Ia terbina dengan tujuh belas rakaat iaitu dua bagi solat subuh, empat untuk zuhur, asar dan isyak dan tiga untuk maghrib. Pada setiap rakaat pula kita membaca Al-Fatihah yang mengenai tujuh ayat melakukan satu kali rukuk dan dua kali sujud dengan satu kali duduk di antaranya. Okay, ya? Dalam satu rakaat. Di dalam dua di dalam buku betul-betul Islam, beliau menjelaskan bahawa ketika kita telah melakukan satu rakaat dalam solat, okey, ingat satu rakaat dalam solat, sesungguhnya kita telah melakukan satu putaran yang terdiri daripada satu kali rukuk dan dua kali sujud. Ketika rukuk kita membentuk sudut 90 darjah ha, dari posisi berdiri tegak sedangkan ketika sujud kita membentuk sudut 90 darjah tambah 145 darjah sama dengan 135 darjah kalau kita tambahkan jadi AC akan jadi 9 juga kan ya 1, 133 5 jadi 9 juga Ini pun ada nombor 9 ada nombor 9 ya dari posisi tegak maka tak kalau kita lengkap melakukan satu rukuk dan ditambah dua sujud jumlah sudutnya adalah 90% tambah eh, 180 darjah tambah 180 darjah ha jadi 360 darjah jadi ataupun satu pusingan penuh okey nampak jadi rukuk dengan sujud tadi kita telah menghasilkan satu pusingan penuh itu satu bulatan umpama titik awal yang melingkar penuh lalu menemui titik akhir dengan seawalannya penuh bermaksud sempurna okey teruskan pada setiap rakaat melalui pusingan yang penuh ini rakaat itu menjadi sempurna lalu kita ulanginya lagi dan lagi mengikut perkadaran jumlah rakaat solat yang ditunaikan Bukankah solat itu membentuk kesempurnaan melatih energi dalaman agar terjana penuh umpama pusaran kipas yang lengkap putarannya lalu 17 rakaat sehari semalam ini membawa kepada 17 pusingan penuh bulatan 360 darjah yang pusar, ataupun pusaran lengkap kipas yang menjanakan energi tubuh jika dihalusi lagi angka 1 dan 7 pada jumlah 17 ini akan membawa kepada angka 8 iaitu 1 tambah 7 sama dengan 8 dan 8 adalah satu-satunya angka yang tidak putus ha, nombor 8 ya, tidak putus titik awal bertemu titik akhir 8 ia juga seumpam bentuk bilah kipas yang digambarkan tadi. Okey, teruskan lagi dengan rahsia nombor dalam Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan ilmu-ilmu Allah. Menariknya untuk kita renungi lagi sewaktu berlakunya gerhana matahari iaitu pada masa bumi, bulan dan matahari berada pada satu garisan lurus, kita disunatkan melakukan solat gerhana. Aisyah radhiyallahu berkata, pada masa Rasulullah SAW masih hidup pernah terjadi gerhana matahari Maka Rasulullah SAW menyuruh orang ramai solat berjemaah Setelah mereka berkumpul Rasulullah SAW datang lalu bertakbir dan solat dengan 4 kali rukuk dan 4 kali sujud dalam 2 rakaat sahih muslim Kembali ke kajian tentang rukuk dan sujud di atas tadi Pemusingan dalam solat gerhana yang ber, Terdiri atas dua rakaat dengan empat rukuk dan empat sujud itu diutuk sebagai berikut. Rakaat pertama 360 darjah tambah 90 darjah kerana dua kali rukuk. Kosong darjah tambah 90 darjah sama dengan 90 darjah. Rakan kedua, 360 darjah tambah 60 darjah kerana dua kali rokok, jadi 0 darjah tambah 90 darjah, 90 darjah. Maka, 90 darjah tambah 90 darjah, 180 darjah iaitu sama dengan satu garis lurus. Hal ini sama duduknya dengan peristiwa gerhana iaitu posisi matahari, bumi dan bulan membentuk satu garisan lurus. Ha, kaitannya dengan rukuk ya garisan tadi seterusnya manakala jika diamati pula senario solat jenazah yang tiada rukuk dan sujud Melalui diskusi keadaan di atas, kita akan mendapati tiada pusingan penuh atau pusingan lengkap terbentuk. Ini adalah kerana tiada posisi rukuk dan sujud dilakukan jika pusing penuh ini dikait dengan perjalanan pusiran energi hidup ini roh maka kaedah solat jenazah ini menggambarkan tiadanya lagi penjanaan energi berlaku kerana hakikatnya roh si mati telah pun meninggalkan tubuhnya solat jenazah adalah himpunan doa-doa yang dilakukan secara berjemaah untuk dihadiahkan kepada si mati seperti bacaan doa selepas takbir ketiga iaitu Nah, itu dia kaitannya nombor dengan apa yang telah meninggal dunia tidak ada tenaga hidup lagi tidak ada lagi yang tinggal jasad. Ya Allah, ampunilah dia dan kasihilah dia dan pejahterakanlah serta ampunilah dosa kesalahan dia. Dan muliakanlah kedatangannya dan luaskanlah tempat masuknya, yakni kuburnya. Dan bersihkanlah dia dengan air salju dan embun. Bersihkanlah dia dari segala dosa dan sebagaimana kain putih yang bersih dari segala kotoran dan gantikanlah baginya rumah yang lebih baik dari rumahnya dan gantikanlah isteri yang lebih baik dari istrinya dan gantikanlah keluarga yang lebih baik lebih dari keluarganya dan peliharalah yakni hindarkanlah dia dari seksa kubur dan seksa neraka kita teruskan dan bacaan doa selepas takbir keempat Ya Allah, Janganlah kiranya pahala tidak sampai pada kami dan janganlah engkau memberi pada kami fitnah sepeninggalannya dan ampunilah kami dan dia dan pergi saudara-saudara kami yang telah mendahului kami dengan iman dan janganlah menjadikan gelisah yakni dangki dalam hati kami pada orang-orang yang beriman. Ya Allah, Ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau maha pengampun lagi maha penyayang. penutup Walau bagaimanapun Pernomboran ini semua bukannya Untuk kita percaya kepada nombor bertuah Atau untuk dibeli nombor eko Tetapi ianya menunjukkan keindahan betapa sistematiknya Islam ini Segalanya dibuat dalam keadaan yang tersusun rapi dan mempunyai misteri-misteri tersendiri agar manusia sentiasa berfikir dan mengagungkan kebesaran Allah yang Maha Bijaksana. Allahu Akbar. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang yang berakal surah ali imran ayat 190. Begitulah tadi perkongsian daripada saya berkaitan dengan rahsia nombor di dalam Islam. jadi berfikirlah tentang kejadian ciptaan Allah dan jangan kamu berfikir tentang zat Allah kerana kamu tidak dapat mentakdirkan menentukan zat Allah yang sebenarnya hadis riwayat Abu Naim. Kita digalakkan oleh Rasulullah SAW agar berfikir tentang makhluk-makhluk ciptaan Allah agar iman kita dapat bertambah dan semakin dekat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita dilarang dari berfikir tentang zat Allah kerana akal kita ini tidak mampu untuk membayangkan bagaimana rupa Allah. Jika kita teruskan juga berfikir tentang zat Allah, nescaya syaitan-syaitan akan membayangkan imajinasi yang bukan-bukan yang sememangnya tidak layak bagi Allah Azza wa Jalla. Wallahu'alam. Demikianlah tadi perkongsian daripada saya tentang uh, rahsia nombor di dalam Islam. Uh, semoga ia akan memberi manfaat dan memberi, menambah ilmu pengetahuan anda uh, tentang rahsia nombor di dalam Islam. Okay, semoga kita berjumpa lagi di lain siaran Islamik informasi islamik ya okey sampai jumpa lagi terima kasih kepada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya atas segala rahmatnya semoga berjumpa lagi